kepulangan pelajar IPT. Menteri Pengajian Tinggi Yang Berhormat Datuk Noraini Ahmad telah memaklumkan di dalam mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan PKP pagi tadi bahawa untuk kumpulan yang pertama ini sebanyak 1,128 pelajar IPTA dan IPTS di bawah KPT akan mula bergerak pulang ke kampung halaman masing-masing, iaitu bermula pada malam ini. Sebanyak 863 pelajar akan dihantar pulang dari zon tengah ke zon utara malam ini. Dan apabila sampai ke zon utara, selepas mereka sampai ke drop off point, iaitu balai polis ataupun pejabat daerah, bas yang sama akan membawa pulang pelajar-pelajar daripada zon utara untuk dibawa pulang ke zon tengah. Jadi bas yang sama. Dan sebelum bas itu berlepas, bas tersebut akan disanitasi sama ada sebelum ke utara dan juga sebelum bas bergerak ke kawasan zon tengah. Proses penghantaran pulang malam ini akan melibatkan 9 universiti dan 849 bas ke 17 destinasi. Jadi bas, bukan saja bas yang akan disanitasi, tetapi bagasi pelajar juga akan disanitasi sebelum mereka berlepas. Setibanya di drop off point, iaitu di balai polis dan pejabat daerah, hanya satu keluarga yang dibenarkan untuk mengambil mereka di balai-balai polis tersebut. Walaupun kita percaya ada pelajar-pelajar yang keluarga mereka tidak mempunyai kenderaan untuk mengambil mereka. Jadi seperti yang saya sebutkan, barisan hadapan di daerah ataupun frontliners di daerah akan menghantar mereka ke rumah masing-masing. Jadi bas akan dijangka tiba di zon utara tersebut. Kalau bertolak malam ni, dijangka tiba pukul 9 pagi besok. Manakala penghantaran pulang pelajar ke Sarawak dan Sabah akan bermula pada 1 Mei 2020 dan mereka akan diterbangkan dari 4 lapangan terbang, iaitu bagi pelajar yang berada di Terengganu dan Kelantan akan diterbangkan dari lapangan terbang Sultan Mahmud Kuala Terengganu. Manakala bagi pelajar yang berada di zon tengah termasuk Pahang akan diterbangkan dari lapangan terbang antarabangsa KLIA. Bagi zon utara, mereka akan diterbangkan dari lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang dan di zon selatan dari lapangan terbang antarabangsa Senai. Dan mereka akan diterbangkan ke lapangan-lapangan terbang yang berhampiran dengan kampung halaman mereka. Ramai tanya, bagaimana nak bersahur malam nanti, sebab mereka tidak boleh membeli makanan sepanjang perjalanan. Mereka mungkin hanya berhenti di RNR untuk pergi ke tandas dan sebagainya, tetapi tidak boleh berhenti untuk membeli makanan. Oleh itu, saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada dua syarikat, iaitu Mary Brown dan Gardenia, kerana memberi tajaan makanan bagi pelajar yang akan pulang ke zon utara dan pelajar daripada zon utara yang akan pulang ke zon tengah nanti besok. Jadi saya mengalu-alukan jika ada pihak swasta lain yang ingin menaja makanan dan perkara-perkara yang berkaitan dengan penghantaran pulang pelajar ini. Dan siapa mana-mana pihak yang berminat bolehlah menghubungi Kementerian Pengajian Tinggi.